guys, assalamualaikum. Okay, hari ni Anju nak ajar korang resipi yang paling simple. To be honest, Anju makan ni hari-hari. Hari-hari Anju makan ni at least satu hari sekali. Okay, so this is my favorite recipe. Kadang Anju makan mentah je, kadang Anju masukkan je dalam microwave, Anju steamkan sekejap. Tapi kalau korang nak makan mentah atau steam pun boleh. So today Anju nak steamkan. Okay, all you need is tahu yang macam ni. Okay, yang ni murah je, dalam 80 sen ke RM1.2. Chop garlic. Garlic yang dah chop. Kalau tak ada garlic biasa pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu awak cincang-cincangkan. Okay, bawang goreng kat atas. Ni optional. Bawang goreng, sorry, bawang putih goreng. Okay, fried garlic. Kalau nak boleh, tak nak tak boleh, tak apa, optional. Okay, yang kena ada wajib adalah kicap. Anju suka guna brand ni, kicap ni. Kicap ni less salted. And then okay, ni pun optional, garlic oil. Tapi kalau letak lagi sedap lah. Okay, ini pun optional. Kalau korang nak makan dengan kicap dengan sos tiram je pun boleh, tak ada masalah. Tapi untuk Anju, I personally Anju suka dengan banyak-banyak sayur. So daun bawang kena ada. Dua daun yang kalau letak lagi sedap. Tapi Anju faham setengah orang tak suka makan sayur kan. Dengan ketumbar. Okay, cili kat atas pada siapa nak cili. Kalau tak nak tak apa. Ini pun optional, century egg. Tapi kalau korang letak kat dalam ni, memang atas ni lagi creamy. So I'm gonna make for you one by one. Yang ni century egg ni, telur yang dia clear, dalam dia takpe, kejap yang dia buka, dia tunjuk kat korang. Okay, so kita potong-potong dulu. Dalam pinggan macam ni, letak tahu dalam pinggan yang macam masuk sikit. Okay, and macam Anju cakap, optional. Korang nak makan mentah pun boleh, nak steam pun boleh. So Anju ambil pinggan straight. Okay, Anju letak macam ni. Okay, lepas tu Anju letak dalam microwave dalam 3 minit. Okay, nanti kejap lagi Anju keluarkan, masuk ke dalam microwave dulu. So tahu dah keluar kan, Anju letak 2 minit ke tadi? 2 minit je. Okay, so tahu dah keluar, what we do is letak kicap ni. Anju suka pakai kicap ni lah. Kalau korang nak guna kicap lain pun boleh, but I like to use this one, Japanese reduced soya sauce. So dia tak betapa masin sangat lah. Okay, okay. And then letak oyster sauce kat atas. Okay, and then letak garlic sikit kat atas ni. Okay, okay, garlic banyak sikit. Anju suka garlic banyak-banyak. Garlic kena ada guys. Kalau tak macam mana mulut nak buat. Kita letak sayur-sayur potong-potong ni kat atas. Anju suka banyak-banyak. Kalau korang tak nak pun tak apa, tapi ketumbar ni yang buat sedap guys. Ketumbar ni yang buat lagi kick ni. Okay, and then chili kat atas. Okay, lepas tu garlic oil lagi kat atas. Okay, lepas tu spicy sesame oil kat atas. Ini memang sedap lah. Lepas tu sesame oil kat atas. Sikit je, kalau korang tak suka tak apa. Guys, fried garlic tabur kat atas. Okay, ini makanan simple, murah tapi sedap nak mati. Okay, and last kali I'm going to potong this egg, letak kat atas. Trust me, kalau siapa yang tak suka ni tak payah letak. Tapi macam Anju betul-betul suka telur ni. Okay guys, so telur ni macam ni eh. This is called century egg. Century ni bukan telur pindang, ni lain, ni century egg. Okay, biar Anju potong. So this is how it looks inside guys. Totally optional, macam Anju cakap. Kalau korang nak letak boleh letak, tak nak pun tak apa. Tapi Anju suka letak kat atas ni. Makan, it's so creamy guys. It's so creamy, it's so sedap.
Kalau pandai, siapa yang pandai makan tu pandailah, tak tak pandai makan tu tak payahlah makan. Tapi benda ni is so creamy, it's so rich, it's so yummy. This is one recipe that is to die for. Let's dig in. This is, guys, Anju letak ginger slices untuk makan dengan telur ni. Setengah orang suka dengan ginger slices. Kalau tak nak makan macam tu je, nak makan macam tu je boleh. Selamat mencuba, guys. I love this recipe so much. It's just so comforting, you know. This is comfort food right here. I can eat this every day, every day. Okay, lepas tu take a slice of it. Makan dengan telur tu, you can feel the richness. This telur jangan makan hari-hari. Dah tinggi kan? Ke kolesterol. Well, anyway. Okay, so telur ni, makan dengan tahu ni, you can feel the creaminess or the yumminess. Oh, sedapnya.